Hey awak yang tengok ni, subscribe to Hey Shoot kan? I wonder how, I wonder why. It's the day you tell me about the blue blue sky. Okay, sehari ini kita nak masak spaghetti carbonara cheese. So, ni bahan-bahan dia. First, kita masukkan spaghetti yang diisi minyak. And taburkan garam sikit. Lepas tu, tuanglah minyak. Kalau tak tuang minyak, macam mana nak masak kan? Okay, lepas masak tu, kita masukkan bawang merah dengan bawang putih. Tumis sekejap and kita masukkan sausage. Okay, angkat-angkat eh. Dan tak angkat pula. Okay, lepas tu kita gaul. Sampailah dia masak. Gaul. Dah lah lama sangat, dah 5 minit macam tu. Lepas tu kita masukkan daging cincang. Kalau tak nak masukkan pun boleh, tapi Syah suka daging ni. So kita masukkan daging. Gaul sampai masak. Lepas dah siap gaul tu, kita masukkan cili benggala. Okay, tapi kena tunggu daging tu siap masak dulu baru nak masukkan, sebab takut cili ni jadi lembik kan. So kita masukkan, kita gaul macam biasa. Gaul sampai dia naik bau. And then untuk kuah ni kita masukkan sos prego tu je. Sebenarnya nak masak carbonara tapi ibu beli sos prego tu je kan, so kita guna je lah. Rasa dia sama je. And nak nampakkan putih sikit tu, kita masukkan lah cooking cream ya. Sebab apa? Sebab guna sos prego keju. And dia jadi cair macam ni, kita masukkan air lagi. Lepas dah masukkan air, masukkan garam. Masukkan garam, kita masukkan spaghetti. Jangan tak masuk pula, kalau tak macam mana nak jadi spaghetti carbonara cheese kan. So, lepas dah masuk tu, kita gaul-gaulkan dia macam ni. Gaul sampai dia jadi basah-basah sikit. Janganlah sampai jadi kering sangat, sebab kalau kering nanti dia tak sedap. So dah siap. Okay, so sekarang kita nak bagi Alia rasa. Hai. Kau cakap sekarang. Oh, yeah. Hai. Okay, so sekarang Syah dah siap masak spaghetti carbonara cheese and nak bagi Alia rasa. By the way, korang boleh follow Algelia. Dekat sini. Sana. Sini. Sana, bawah. Oh, bawah. Atas, atas. Bawah, bawah. Bawah. As long as we keep the flow, low, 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 low. Okay. Tada, nampak tak? Nah, rasa. I is excited betul nak rasa. Sedap. Sedap, sangat-sangat sedap. Dia rasa cheese dia. Lepas tu korang jangan lupa try kat rumah, okay? I wonder how, I wonder why. It's the day you tell me about the blue blue sky.